Paparan utama 2 Disember. Kehabisan RON 97 akibat permintaan tinggi pasaran. Institusi pengajian tinggi awam dan swasta perlu sediakan rantaian bakat kreatif. Rang undang-undang perusahaan kecil dan sederhana PKS dijangka dibentang di parlimen tahun depan. Teruskan bersama saya Khairul Azwan Arba dan Atikah Naim bersama anda pastinya dalam Nasional 8. Assalamualaikum, Salam Satu Malaysia. Kementerian Perdagangan Dalam Negeri Koperasi dan Kepenggunaan KPDNK menafikan dakwaan kononnya kehabisan stok minyak Aron 97. Berpucat daripada tindakan pengusaha stesen minyak menyuruh bekalan bahan api itu. Menterinya Datuk Seri Hassan Malik menegaskan perkara itu ekoran permintaan tinggi daripada pengguna susulan penurunan harga bahan api itu yang berkuat kuasa semalam. Beliau memberi jaminan bekalan Aron 97 akan pulih dalam tempoh po Semigov. Saya sendiri turun semalam dan saya melihat, Aid ask myself, ni bukan kerana nak sorok, sorok minyak ni untuk nak mendapatkan keuntungan dan sebagainya. Tak timbul soal itu. Sebab yang pentingnya, saya ingat pihak uh, petrol dealers ni kena uh, membuat pendekatan baru pula, pula lah dengan mekanisme baru ini untuk membuatkan sistem mereka senantiasa up to date. Sehingga pagi tadi 177 buah stesen minyak dilaporkan kehabisan bekalan RON97. Sebelum ini sekitar 12 hingga 20% sahaja jenis petroleum dijual di pasaran berikutan harganya yang tinggi. Bila berkata bekalan tambahan telah sampai di selatan tanah air semalam manakala kawasan lain pada 4 dan 8 hari bulan. Dalam pada itu Kementerian Kewangan akan memberi mekanisme pengiraan harga runcit diesel dan RON95 kepada KPDNKK bagi dimuat naik di laman sesawang kementerian itu. Beliau sebelum itu melancarkan kempen beli barangan Malaysia dan kempen kembali ke sekolah di Ibu Negara. Di Kuantan Pahang, KP dan KK Negeri mengakui RON 97 habis ekoran permintaan tinggi. Pengarahnya Syarudin Jali berkata pihaknya akan mendapatkan bekalan RON 97 dalam tempoh dua hari. Jadi dengan adanya perbezaan yang sedikit antara Ron 95 dengan 97 tu pengguna lebih uh, prefer untuk dapatkan Ron 97. Jadi sebab itulah adanya berlaku uh, kehabisan bekalan di setengah stesen uh, untuk produk Ron 95. Institut Penyelidikan Ekonomi Malaysia mengujurkan Malaysia mengalami kesan campuran berikutan penyusutan harga minyak mentah dunia. Ini kerana penurunan harga minyak mentah yang berterusan akan menjejaskan pendapatan negara yang sedikit sebanyak bergantung kepada sektor minyak dan kes. Pengarah eksekutif MAIR Dr. Zakaria Abdul Rashid berkata bagaimanapun penurunan harga minyak ini memberi impak positif kepada pendapatan rakyat yang menerima manfaat penjimatan. The consumer will have to will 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 uh, enjoy uh, higher uh, what you call that uh, higher real income. Because the price, general price level go down, that means real income will increase and that means That the, uh, the ability of consumer to purchase or to buy more things bagaimanapun beliau yakin pendapatan kerajaan akan bertambah baik dengan pelaksanaan cukai barang dan perkhidmatan gst tahun depan gst mampu meningkatkan sumber kewangan negara melalui kutipan cukai secara langsung Penurunan prestasi saham di Bursa Malaysia adalah seiring penurunan prestasi pasaran global. Ia diheret kerugian dalam saham-saham berkaitan sektor minyak dan gas yang menerima kesan kejatuhan harga minyak mentah dunia. Ketua Eksekutif CIMB Group Tengku Dato' Zafrul Tengku Abdul Aziz berkata, Malaysia sebagai antara destinasi tumpuan utama aktiviti pelaburan minyak dan gas menerima tempias penurunan harga minyak mentah ini. And our share price, especially for the oil and gas sector, has been really affected. And if you look at it, uh, not just in Malaysia but across globally again uh, in Europe as well, uh, the oil and gas companies are, you know, the share price affected quite a lot. So we are in line with what's happening uh, globally. Uh, so I think because Malaysia recently has been a very strong destination for oil and gas companies to be listed, especially the oil and gas support services. So they are not. Uh, immune to what's happening to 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 the, to the oil and gas uh, sector globally. Tengku Dato Zafrul bercakap kepada media selepas menyampaikan anugerah kepada pemenang CIMB ASEAN Stock Challenge 2014 peringkat nasional firma penyelidikan ketika ini menurunkan penarafan sektor minyak dan gas daripada positif kepada neutral berikutan kejatuhan harga minyak dunia namun kebanyakan penganalisis berpendapat harga yang lebih rendah ini adalah bersesuaian dengan masanya berikutan ia mampu mengurangkan kos sara hidup dan mengurangkan kadar inflasi negara Kerajaan yakin dapat mencapai sasaran defisit 3.5% daripada keluaran dalam negeri kasar KDNK tahun ini. Menteri Kewangan 2 Datuk Seri Ahmad Husni Hanazlah berkata, ia berikutan pelaksanaan pengapungan -pengap terkawal bagi harga bahan api bermula semalam, dijangka mampu memperkukuh pengurusan fiskal negara. We have a look into the overall financial position the, the in terms of the Uh, text, text that we will receive from the petrol uh, and gas industry. we have to look into everything uh we believe that we will achieve the 3.5% Mengulas lanjut Datuk Seri Ahmad Husni berkata kerajaan telah membuat kajian dengan mengambil kira kedudukan kewangan negara sebelum melakukan sebarang perubahan kadar inflasi negara bagaimanapun diunjur meningkat kepada 4% tahun depan selepas cukai barang dan perkhidmatan GST dilaksanakan meskipun berlaku penurunan harga minyak bagi tempoh 8 bulan pertama 2014 kadar inflasi Malaysia meningkat lebih 3% namun ia turun sedikit pada September dan Oktober masing-masing pada 2.6% dan 2.8% beliau ditemui selepas merasmikan persidangan unjuran ekonomi kebangsaan 2015-2016 di Petaling Jaya. Dua kaki tangan kerajaan antara tiga suspek ditahan kerana dipercayai terlibat dalam kumpulan militan IS di Syria. Ketiga suspek itu juga dipercayai terlibat menyalurkan dana kepada beberapa rakyat Malaysia yang ingin menyertai kumpulan militan IS di Syria. Menurut Ketua Polis Negara Tan Sri Khalid Abu Bakar, seorang daripada suspek tersebut berusia 36 tahun telah menyertai kumpulan militan di Syria sejak 28 Disember tahun lalu. Suspek tersebut kembali ke Malaysia pada 8 April 2014. Sementara dua lagi suspek berumur antara 23 hingga 28 tahun berkhidmat di salah sebuah jabatan kerajaan di Ibu Negara. Kedua-dua yang ditahan dipercayai terlibat menyalurkan dana kepada beberapa rakyat Malaysia yang ingin menyertai kumpulan militan IS di Syria. Kes disiasat mengikut prosedur di bawah Akta Kesalahan Keselamatan Kurungan Langkah-Langkah Khas 2012 Kurungan Akta 747. Sepuluh lelaki dan dua wanita terlibat sedikit pengedaran dadah sekitar Pulau Pinang dan Kedah ditahan selepas sebuah makmal memproses heroin di Serbu. Serbuan di sebuah rumah dekat Sungai Ara, Georgetown, Pulau Pinang berjaya membongkar kegiatan jenayah itu. Kesemua warga tempatan yang berusia 26 hingga 47 tahun diberkas dalam dua serbuan berasingan pada 28 November lalu. Pengarah Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik Bukit Aman, Datuk Srinor Rashid Ibrahim memaklumkan mengenai kejayaan bersama pasukan STING dengan Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik JSJN Bukit Aman. Hasil serbuan dadah sintetik dirampas antaranya gram heroin base 3.8 kilogram dadah heroin 2.03 kilogram cecair dadah heroin, 23.7 kg kevin, bahan kimia untuk menghasilkan dadah serta peralatan memproses dadah. Turut disita sembilan kereta pelbagai jenis dan enam motosikal termasuk empat motosikal berkuasa tinggi, wang tunai berjumlah RM70,264 dan barang kemas. Kesemua nilai sitaan dianggarkan kira-kira RM800,000. -kira Amaran dan peringatan kepada semua yang mereka, semua mereka-mereka yang terlibat di dalam kegiatan pengedaran dadah bahawa mereka pasti akan dikenakan tindakan yang sewajarnya iaitu satu hari mereka akan ditangkap dan didakwa. So, tindakan uh, polis ini adalah untuk memastikan bahawa keselamatan negara dan kesejahteraan rakyat dalam negara ini sentiasa terjamin dan bebas daripada segala bentuk ancaman daripada sindiket dadah ini. Sindiket terbabit di Berjaya bergiat aktif sejak setahun lalu dan beberapa suspek yang ditahan mempunyai rekod jenayah lampau. 12 suspek yang diberkas di reman dan kes disiasat di bawah Seksyen 39-B Akta Dadah Berbahaya 1952. Susulan seorang garis berusia 22 tahun yang ditoreh dengan pisau di muka dan hampir diperkosa di wakaf berangan Sri Aman Pasir Putih, Kelantan. Polis kini giat memburu suspek dan yakin suspek dapat ditangkap dalam masa terdekat. Ketua Polis Kelantan Datuk Mazlan Lazim berharap maklumat orang ramai masih diperlukan untuk menangkap kedua-dua suspek dipercayai daripada daerah Pasir Putih. bagi saya kedua-dua suspek ni melampau melakukan perkara melampau dalam dia ambil duit kemudian dia toreh lagi muka dia buat cedera lagi so ini menggambarkan bahawa suspek ni tidak bertimbang rasa lah dan kita akan ambil tindakan tegas lah, keras kepada mereka ni dan saya telah mengarahkan uh, cawangan jenayah D9 dan juga ketua polis daerah Pasir Putih untuk mengambil tindakan segera lah untuk mengesan suspek ni untuk kita mendakwa mereka nanti ya eh. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas melawat ibu mangsa di Hospital Universiti Sains Malaysia Kubang Krian. Antara barang dilarikan suspek termasuk cincin, gelang tangan emas serta telefon pintar dengan jumlah kerugian dianggarkan berjumlah RM10,000. Kes disiasat mengikut Seksyen 394 Kanun Kesiksaan. Bapa mangsa Lah Hassan berharap kedua-dua suspek dapat ditahan secepat mungkin. Memang pun saya memang kesal. Memang saya kesal. Harapan saya supaya penjenayah itu dibawa ke muka pengadilan. Dalam kejadian ahad lalu, dua penyamun bertindak ganas menoreh muka mangsa kerana cuba melawan. Seorang pegawai takbir Lembaga Kemajuan Wilayah Kedah dihadapkan ke Mahkamah Session Alustar atas tuduhan meminta dan cuba memperoleh layanan seks. Ia sebagai dorongan meluluskan permohonan rumah di bawah projek perumahan rakyat termiskin di Kedah. Tertuduh Harry Saad, 56 tahun berdepan dua pertuduhan dan didakwa mengikut Akta Suranjaya Perjagaan Rasuah Malaysia, SPRM. Bagi pertuduhan pertama, tertuduh didakwa meminta suapan berbentuk layanan seks daripada seorang ibu tunggal sebagai dorongan mempercepatkan proses permohonan rumah PPRT pada 10 November lalu. Tertuduh juga didakwa cuba memperoleh suapan berbentuk layanan seks daripada seorang ibu tunggal sebagai dorongan untuk tujuan sama pada 13 November lalu di Hotel Royal Jalan Putra. Tertuduh diwakili peguam Amir Falik Muhammad Jamil mengangguk faham ketika pertuduhan dibacakan di hadapan Hakim Azhar Mokhtar. 30 Disember ditetapkan untuk sebutan semula kes pendakwaan dikendalikan Timbalan Pendakwa Raya SPRM Syahrul Kuzami Amiruddin. Diagarkan 15% daripada rakyat Malaysia rakyat Sabah tidak mempunyai dokumen pengenalan diri namun angka sebenar jumlah mereka terlibat masalah itu masih menjadi tanda tanya. Baik ikuti pendedahannya oleh wartawan Muhammad Yunus Mamadnar. Beratusan itu dikeluarkan Jabatan Pendaftaran Negara Sabah menurut timbalan pengarahnya Adrian Allen Richard kesedaran mengenai perkara itu masih rendah. Tahap pendidikan dan keadaan geografi antara penyumbang utama masalah untuk mendapatkan kad pengenalan di Sabah. Figur yang sebenar berapa ramai kita sendiri pun tak tak tahulah selagi uh, dia tak melaporkan eh, kepada kita. So kita tak tahulah. Melalui unit khas bergerak UKB oleh JPM, proses daftar kelahiran dan kad pengenalan kiat dilakukan. Setiap permohonan diberi klasifikasi berbeza dan perlu melepasi saringan ketat Warga asing yang datang ke sini untuk bekerja eh. Dia datang ke Sabah untuk bekerja Melahirkan anak Tidak semestinya anak tu akan auto, uh, Anak tu automatik akan mendapat kewangan-kewangan Tidak okay? Dia akan mengikut uh, status kedua ibu bapa beliau uh, Secara online pun Kita boleh semak eh, Secara terus uh, Kalau cap jari tak lepas huh? So kita gunakan sistem cap jari eh? uh, So kalau cap jari tak lepas So macam mana nak buat Tak benar Ha, melainkan sindiket-sindiket di luar lah. Sejak UKB dilancar, lebih 123,000 proses dokumentasi dibuat. Ia turut membabitkan 1,301 bukan warga negara dan 402 individu yang diragui status kerakyatan. Unit khas bergerak JPN Negeri ini berperanan menyelesaikan masalah dokumentasi yang dihadapi oleh sebahagian penduduk Sabah dan antara golongan sasaran UKB ini ialah mereka yang tinggal di kawasan pedalaman dan juga orang kelainan upaya. Kerjasama dengan wakil masyarakat dan pertubuhan bukan kerajaan NGO berjaya mengurangkan jumlah rakyat Sabah yang tidak mempunyai kad pengenalan. So one day we will see in the newspaper, uh, saya nampak ada uh, mobile membuat IC dari JPN. Jadi kami call up the JPN office lah. Selepas so, tu dia bilang boleh kami kalau untuk wakil mas kita boleh uh, bersama-sama kerja lah. Jadi dari sana itu kami we are very happy lah. Datuk Mary dan persatuannya bekerjasama dengan JPN sejak dua tahun lalu menjalankan khidmat masyarakat berkenaan. Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak hari ini mengumumkan rang undang-undang perusahaan kecil dan sederhana PKS dijangka akan dibentangkan ke Parlimen pada suku ketiga tahun depan. Langkah tersebut apabila draft diluluskan selepas melalui sesi konsultasi sebelum ia digazetkan pada Januari 2016. Bercakap pada sedang media selepas mempengerusikan mesyuarat Majlis Pembangunan PKS Kebangsaan MPPK ke-17 di Putrajaya, Datuk Seri Najib menjelaskan pelaksanaan undang-undang PKS tersebut antara langkah serta strategi yang perlu dilaksanakan selain penekanan terhadap aspek inovasi dan produktiviti. Ia juga mencapai maklumat agar PKS menyumbang 41% kepada keluaran dalam negara kasar KDNK menjelang tahun 2020 daripada 34% pada ketika ini. Dalam pada itu, kerajaan juga memutuskan agar memberi subsidi kadar faedah sebanyak 2% untuk SME partner yang kita pasti dalam program SME investment partner SIP melalui program berimpak tinggi di mana kerajaan telah umumkan uh, peruntukan sebanyak 250 juta tahun hadapan uh, tetapi oleh kerana ini melibatkan uh, pinjaman sukuk maknanya kosnya adalah agak tinggi dan dalam mesyuarat ini kita telah putuskan bahawa kerajaan akan memberi subsidi kadar faedah sebanyak 2% untuk SME partner yang dikenal pasti dan dengan cara seperti ini peruntukan tersebut boleh dimanfaatkan. Mengambil kira peranan Malaysia sebagai pengurusi ASEAN pada tahun depan, Datuk Seri Najib turut mengharapkan sumbangan PKS dalam menjayakan ASEAN sebagai sebuah komuniti ekonomi. Terdahulu Datuk Seri Najib turut menyaksikan majlis menandatangani memorandum persefahaman di antara Sirim Berhad dengan Fraunhofer Gesellschaft Institute. Sirim Berhad organisasi peneraju bagi penyelidikan industri dan teknologi di Malaysia mewujudkan satu kerjasama strategik dengan Fraunhofer Gesellschaft Institute sebuah organisasi pendidikan yang berorientasikan aplikasi yang terbesar Eropah. Kesama tersebut bertujuan mengukuhkan pembangunan PKS di negara ini melalui adaptasi ekosistem Jerman selain kerjasama dalam teknologi termaju, perkomersialan dan peningkatan perniagaan. Memerenda persefahaman bagi kerjasama tersebut ditandatangani Presiden dan Ketua Eksekutif Sirim Berhad Datuk Dr. Zainal Abidin Muhammad Yusof dan Ahli Lembaga Pengurusan Fraunhofer Dr. Lawrence Kaiser. Institusi pengajian tinggi awam dan swasta perlu menetapkan landasan tepat dan komitmen tinggi bagi menjadikan rantaian bakat kreatif bermula di peringkat pelajar. Justru timbalan Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin menggesa institusi terbabit memperkukuhkan kerjasama dengan pihak industri bagi mengenal pasti cabaran dalam usaha menyediakan persekitaran kondusif. Kerjasama itu dapat melahirkan lebih ramai bakat kreatif bagi memenuhi tuntutan pasaran pekerjaan semasa yang menuntut pengetahuan tinggi. Strong collaboration between higher education institutions and industry must exist to address the various challenges in creating a conducive environment. The knowledge exchange will help students to see the practical application of what they learn from the textbook in university. Without this college uh, education remain incomplete. Beliau menjelaskannya ketika melancarkan program Benih Malaysia untuk masa depan, anjuran syarikat komunikasi dan teknologi maklumat ICT terkemuka di China, Huawei, di ibu pejabat syarikat itu di Beijing. Program yang dijalankan dengan kerjasama Jabatan Pengajian Tinggi dan Kementerian Pendidikan itu melibatkan 16 pelajar Malaysia. Jelas Tan Sri Muhyiddin aspirasi kerajaan bagi mencapai status negara maju berpendapatan tinggi banyak bergantung kepada ekonomi berlandaskan inovasi yang diasaskan hasil daripada pengetahuan dan kreativiti di tahap tinggi. Kerajaan memperkenalkan pelbagai polisi untuk mengukuhkan dan memperkasakan ekosistem pendidikan tinggi supaya mampu menjadi peneraju dalam konteks kecemerlangan pengetahuan. Program penyelidikan dan pembangunan R&D yang selama ini menjadi asas kepada inovasi serta program pengkomersialan perlu sentiasa digalakkan. Dalam masa sama, pembangunan prasarana pendidikan, sasiah pelajar dan kurikulum juga perlu diberi penekanan. Penubuhan Pusat Pengembangan Bahasa Melayu di Beijing Foreign University, BFSU, Beijing, China melakar satu lagi sejarah dalam pengembangan bahasa Melayu. Ketika mengumumkan perkara itu, Tan Sri Muhyiddin Yassin meletakkan kepercayaan penuh terhadap persefahaman Malaysia-China. Sinar Suria Zaini melaporkan dari Beijing. Menurut Tan Sri Muhyiddin, ia merupakan langkah penting dan bermakna untuk kesinambungan memperkasa pengembangan bahasa Melayu. Bermakna BFSU akan menjadi pusat utama bagi membantu dalam pengembangan bahasa Melayu di seluruh dunia khususnya di negara China ini. Jadi inilah suatu keputusan antara lain untuk menghargai sumbangan besar Profesor Wu dan BFSU dalam membantu kita menjadikan bahasa Melayu sebagai satu bahasa antarabangsa. Projek ini membabitkan kerjasama antara BFSU dan Dewan Bahasa dan Pustaka DBP. Beliau berkata demikian selepas menerima ijazah Dr. Kohormat daripada BFSU di Beijing, China. Malaysia telah memberi kepercayaan kepada BFSU sebagai pangkalan pengembangan pengajian dan pengajaran bahasa Melayu sejajar dengan peranan universiti itu yang menjadi pelopor pengajian bahasa Melayu sejak tahun 1961. Bahasa Melayu diangkat sebagai bahasa kelima terbesar di dunia dengan lebih 300 juta orang penutur. Dan program yang dilancarkan hari ini merupakan satu lagi fasa baharu memartabatkan bahasa Melayu berentasi sempadan sosial budaya. Kini terdapat tujuh buah lagi universiti di China menawarkan kursus ijazah bahasa Melayu dan terbaru Universiti Pengajian Asing Tianjin. Pertambahan universiti menawarkan kursus bahasa Melayu menurut Tan Sri Muhyiddin membuktikan nilai persefahaman tinggi antara kedua-dua negara. Dalam pada itu Timbalan Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin hari ini dianugerahkan ijazah doktor kehormat oleh BFSU atas sumbangan besar beliau dalam bidang pendidikan khususnya pengembangan bahasa Melayu. Dengan pengiktirafan itu Tan Sri Muhyiddin menjadi alumni BFSU dan sentiasa menjadi rujukan di bidang itu. Anugerah disampaikan Presiden BFSU Profesor Penglong dalam satu majlis khas di universiti berkenaan. Dalam ucapannya, Profesor Penglong berkata, "Tan Sri Mohidin yang juga Menteri Pendidikan telah memainkan peranan penting dalam pendidikan terutama memperkasa bahasa Melayu." Sementara itu, Timbalan Perdana Menteri menyambut baik pengiktirafan itu dan menjadi lambang persahabatan tidak ternilai Malaysia-China. Turut hadir Menteri Pengangkutan Datuk Seri Liao Tiong Lai, Pengarah Pusat Pengajian Bahasa Melayu BFSU Prof. Wu Zong Yu dan Ketua Pengarah DBP Datuk Dr. Awang Sarian. Perdana Menteri Bangladesh Sheikh Hasina tiba di lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur KLIA kira-kira 4 petang tadi untuk lawatan rasmi 3 hari ke Malaysia. Lawatan itu atas undangan Perdana Menteri Datuk Seri Najib dan Razak semasa lawatan rasmi beliau ke Dhaka November tahun lalu. Ketibaan Syekh Hasina disambut timbalan Menteri Sumber Manusia Datuk Ismail Abdul Muttalib. Lawatan ini turut disertai 85 delegasi termasuk 5 menteri antaranya Menteri Hal Ehwal Luar Abdul Hassan Mahmud Ali dan Menteri Hal Ehwal Dalam Negeri Asadu Zaman Khan. Syekh Hasina dan Datuk Sinajib akan mengadakan mesyuarat dua hala untuk menilai prestasi semasa Dhaka Kuala Lumpur serta mengenal pasti kerjasama yang boleh dilakukan pada masa depan. Kedua-dua pemimpin negara itu juga akan menyaksikan majlis menandatangani beberapa perjanjian dan memorandum persefahaman antara kedua-dua negara. Majlis sambutan rasmi akan diadakan di dataran Perdana Putrajaya esok. Lawatan ini merupakan lawatan kedua Syekh Hasina ke Malaysia selepas lawatan pertama pada Mei 2010. Sempena Hari keputusan Yang Dipertuan Agong, Tuanku Abdul Halim Azam Shah Al-Allahirham, ASP Muhammad Zamri Abdul Hamid antara perwira terkenal dalam sejarah Komando 69 mengetahui senarai penerima pingat kebesaran. Muhammad Zabri terkorban akibat terpijak jerangkap samar pada tahun 1975 menerima gelaran Sri Pahlawan Gagah Perkasa SP Pingat Tertinggi Anugerah Persekutuan. Muhammad Zabri yang terkorban akibat terpijak jerangkap samar pada tahun 1975 menerima gelaran Seri Pahlawan Gagah Perkasa SP yang merupakan pingat tertinggi dalam senarai keutamaan anugerah persekutuan. Balu beliau Cik Manis Abdullah menerima pingat itu pada istiadat pengurniaan di Istana Negara. Penganugerahan hari ini juga membabitkan 23 penerima darjah kebesaran Panglima Setia Mahkota PSM yang membawa gelaran Tan Sri. Sementara seramai 35 lima orang menerima anugerah Panglima Jasa Negara PJN yang membawa gelaran Datuk. Bagi penerima anugerah Johan Mangku Negara JMN dan anugerah Johan Setia Diraja GSD pula, seramai 15 penerima masing-masing. 11 orang termasuk 8 wira negara yang terkorban dalam insiden pencerobohan Lahak Datu turut menerima anugerah Panglima Gagah Berani PGB, manakala dua orang menerima jasa perkasa Persekutuan JPP. Turut berangkat Raja Permaisuri Agong Tuan Haja Hamina. FAM beri amaran keras kepada penyerang kebangsaan Safi Sali. Nantikan dalam segmen Sukan Nasional. 13 kenderaan melibatkan seramai 39 orang terbabit dalam satu kemalangan jalan raya di kilometer 23 Jalan Seremban Kuala Pilah pagi tadi. Namun kemalangan itu menyebabkan hanya seorang cedera ringan. Mangsa ialah pemandu kereta Honda Civic. Dia diantar ke Hospital Tuanku Ampuan Najihah untuk rawatan. Ketua Balai Bomba dan Penyelamat Kuala Pilah Jaafar Yusof berkata pihaknya menerima panggilan kecemasan pada pukul 11.09 pagi dan seramai 8 anggota bersama sebuah jentera bergegas ke lokasi kejadian. Jaafar berkata kemalangan berpunca daripada tindakan seorang pemandu lori tangki 34 tan yang membawa minyak sawit menekan brek secara mengejut ketika melalui jalan di kawasan tersebut. Ketika itu proses pembaikan pipe sedang dilakukan oleh kaki tangan syarikat Air Negeri Sembilan. Perkembangan banjir di Mukim Hulu Benam Selatan dan Utara Selangor. 62 keluarga masih berada di pusat pemindahan. Fenomena, fenomena banjir kali ini disifatkan luar biasa. Dulu tak teruk kan leh itu je tak ada ni atas. Kalau ni terus ni atas. 56 keluarga melibatkan 88 penduduk ditempatkan di PLKN Gesir Tengah manakala 6 keluarga melibatkan 10 penduduk berada di Sekolah Kebangsaan Hulu Bernam sebuah lagi pusat pemindahan dibuka setakat ini Dalam pada itu banjir di Behrang kali ini disifatkan oleh penduduk setempat sebagai banjir terburuk yang melanda daerah itu sejak 44 tahun lalu Kali terakhir banjir besar berlaku di kawasan tersebut sekitar tahun 1971 Walaupun sebelum ini ada berlaku peningkatan paras air namun ia hanya diklasifikasikan sebagai banjir kilat kerana air surut dalam tempoh beberapa jam sahaja. Banjir di daerah Berang ini berlaku di beberapa kawasan iaitu Kampung Ketoyong, Kampung Berop, Kampung Pasir, Kampung Rasau, Kampung Baru Berang Stesen dan Kampung Pau. Ia terjadi berikutan hujan lebat berterusan sejak petang semalam hingga lewat malam menyebabkan paras air mula meningkat bermula awal pagi tadi. Saya di sini dah 22 tahun, ini dah tiga kali saya mengalami ini. Mungkin lambat lagi lah akan berlaku. Tengoklah pada bergantung pada keadaan lah, macam cuaca. Memang menjak-menjak ini -menjak memang cuaca macam itulah kan. Terlalu hujan, sampai 2-3 jam tak berhenti. Sekiranya kan, 1 jam 2, selalu lepas ini Ini 4 tahun kami teruk. Tahun 70 ada satu kali. Barang boleh diselamatkan lah, tapi yang lain tu ada kotor lah sebab dia bukan takat air je dia ada dengan tanah sekali dengan lumpur sekali lah ha, rumah saya itulah ha dia itulah keadaan dia yang di sini pun ada lebih kurang 20 keluarga terlibat begitu juga dah keadaan dia. sebab dia orang duduk bawah lembah macam tu nah, dia semua ambil yang ke bawah macam ni yang rumah dia orang naik banjir tu Tengku Mahkota Pahang, Tengku Abdullah Sultan Ahmad Shah mahu pemimpin masyarakat dan rakyat mengadakan gotong royong bagi memastikan parit dan saliran di kawasan masing-masing tidak tersumbat sehingga berisiko mengakibatkan kejadian banjir. Kalau boleh semua pengkat daripada pengkat uh, pegawai daerah, JKK, buat tinjauan di daerah-daerah kalau ada pun longkang, ya, sumbat, kalau ada pun Uh, ...parit, tersumbat... ...cuba kita buat gotong-royong... ...supaya dapat uh, ya yeah, memudahkan... Uh, ...air ini tidak bertakung lah... ...dan juga saluran itu keluar ke sal, uh, uh, sungai yang, yang terdekat. So ini, this is uh, another step... Uh, ...yang mungkin uh, dapat sikit uh, bantuan... ...daripada orang ramai untuk uh, cuba main peranan... Baginda bertitah demikian dalam sidang akhbar yang diadakan di Wisma Sri Pahang di Kuantan selepas menghadiri taklimat persediaan banjir daripada Kerajaan Negeri Pahang. Hadir sama ialah Menteri Besar Pahang Datuk Seri Andan Yaakob dan Setiausaha Kerajaan Negeri Datuk Seri Muhammad Safian Ismail. Dalam bahagian itu mengulas mengenai dakwaan dalam media sosial yang mengatakan ramai lagi bangsa banjir di Pahang tahun lalu masih belum menerima bantuan. Tengku Abdullah menegaskan bahawa perkara tersebut akan dibawa ke tengah. Negeri Pahang terutamanya daerah Kuantan dilanda banjir besar tahun lalu menyebabkan hampir 30000 penduduknya terpaksa dipindahkan dan ramai tampil untuk menghulurkan bantuan termasuk pihak UAE. Meskipun kejadian tersebut hampir setahun berlalu masih ada penduduk yang mendakwa mereka masih belum menerima bantuan wang tunai dari UAE yang dijanjikan akan didepositkan secara terus ke dalam akaun masing-masing selain bantuan peralatan termasuk peti sejuk dan televisyen. Malaysia memerlukan sistem tindak balas kecemasan yang teguh sama ada bagi pasukan penyelamat dan juga perkhidmatan perubatan kecemasan dalam menghadapi sebarang kemungkinan pada masa akan datang. Menteri Komunikasi dan Multimedia Datuk Seri Ahmad Syabri Cik berkata negara juga memerlukan lebih banyak rakyatnya yang sanggup mengambil bahagian dan melibatkan diri dalam agensi-agensi penyelamat. Datuk Seri Ahmad Syabri Cik berkata AIMAREX mendapat sambutan menggalakkan iaitu Jepun, Thailand, Indonesia dan Filipina. Pertandingan tiga hari disertai lebih seribu peserta melibatkan 15 pasukan dari Malaysia, 9 pasukan antarabangsa dan 7 pasukan dari Jabatan Agensi Penyelamat. Bercakap pada sidang media kemudiannya, Datuk Seri Ahmad Syabri berkata teknologi komunikasi dan maklumat ICT kini menjadi alat penyelesaian masalah dan secara tidak langsung membantu pasukan penyelamat dalam sesuatu insiden bencana. Dan ini adalah antara cabaran yang perlu kita lakukan kerana salah satu daripada aspek yang penting ialah komunikasi. Bagaimana aplikasi-aplikasi mobile mudah alih sudah pun dihasilkan eh, Termasuk oleh Red Crescent Termasuk oleh uh, pelbagai agensi Bagaimana untuk uh, siapa yang perlu dihubungi eh, Dan apa yang patut dibuat Jadi ini juga adalah merupakan uh, jawapan ICT yang perlu digunakan Misalnya dalam Taufan Hayan dahulu uh, Bagaimana cara mengesan uh, mangsa yang masih hidup uh, Berdasarkan kepada lokasi telefon mereka Fungsi MERS 999 harus diperkemas bagi mempercepatkan tindak balas bantuan bencana. Industri otomotif negara masih tidak memberangsangkan. Tahun lalu jumlah ekspor kenderaan tempatan ke luar negara adalah 900 juta ringgit berbanding jumlah import sebanyak 12 bilion ringgit. Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri Datuk Seri Musafa Muhammad bagaimanapun optimis perjanjian perkongsian Trans-Pacific TPPA mampu mengakses lebih banyak peluang untuk mengembangkan industri otomotif negara dan melindungi industri tempatan. Kerajaan optimis dengan sasaran itu, bagaimanapun ia juga bergantung kepada harga yang kompetitif dan kualiti kenderaan buatan Malaysia. Uh, mengenai otomotif ni, ia bukan uh, semata-mata tertakluk TPP. Ya. Sebenarnya ekspor kereta kita ni sedikit sangat. Dalam dasar sekarang pun, kita belum mampu untuk uh, mengekspor uh, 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 kereta kita ke luar negara. Uh, satu, uh, harga. Yang kedua, kualiti umpama tahun lepas cuma 900 juta sahaja ekspor kereta keluar, ekspor kereta kita keluar negara, import kira-kira 12 bilion dan uh, sektor otomotif bukan saja kereta komponen juga, yeah. uh, umpamanya kita, kita ekspor, uh, import kira-kira 8 bilion komponen luar negara komponen otomotif kita ekspor cuma 4 bilion ya, jadi uh, nisbah 21 Jadi kita harap dengan TPP ini kita akan dapat akses uh, pasaran lebih baik. Kita nak ekspor lebih banyak komponen uh, otomotif keluar negara. Ya. Statistik yang dimaklumkan Datuk Seri Mustafa itu menunjukkan industri otomotif negara berdepan cabaran besar untuk bersaing. Justru peningkatan daya saing diperlukan kerana ia juga akan membela nasib kira-kira 500 ribu pekerja langsung dan tidak langsung dalam sektor berkenaan. Projek Lebur Raya Pantai Timur Fasa 2 LPT2 dijangka dapat dibuka sepenuhnya kepada lalu lintas 31 Disember ini. Timbalan Menteri Kerja Raya Datuk Rosna Abdul Rashid Shirlin memberitahu LPT2 yang sudah 99% siap akan dibuka sepenuhnya pada tarikh itu jika tiada kejadian luar jangka seperti banjir besar. Pada masa kini, jajaran LPT2 yang telah siap dan boleh dilalui oleh pengguna ialah sepanjang 159 km atau 86% daripada 184 km jarak keseluruhan projek perkenaan. Ini termasuklah jajaran dari persimpangan Cenih ke persimpangan Kijal sepanjang 29 km yang baru dibuka pada lalu lintas pada 21 November 2014 yang lalu. Baki jajaran yang masih dalam peringkat akhir pembinaan dan belum disiapkan melibatkan jajaran dari Persimpangan Kijal ke Persimpangan Paka yang sepanjang 25km. Antara faktor yang mengakibatkan projek itu lewat siap ialah berlakunya kejadian pergerakan tanah di tiga jambatan di laluan jajaran dari Persimpangan Kijal ke Persimpangan Paka. Bagi memastikan pematuhan terhadap tahap keselamatan, pihak Kementerian terpaksa memberi tempoh lanjutan masa EOT selama empat bulan kepada ...pada kontraktor untuk melakukan kerja-kerja pengukuhan struktur tanah dan jambatan berkenaan. Baik, selepas dimaklumkan dalam pembetangan bajet 2015 Oktober lalu, Timbalan Menteri Kewangan Datuk Chua Tiong hari ini mengulas lanjut berhubung skim khairat kematian yang akan menggantikan Ibrahim mulai tahun depan. Pegatan itu mengambil kira pandangan serta pengalaman hasil pelaksanaannya. Sebelum ini, penerimaan berim bagi kategori warga emas sebatang kara tidak layak dilundingi kata Kaful. Melalui skim tersebut, penerima di bawah kategori tersebut layak diberi khairat kematian RM1,000 dengan syarat mengemaskini permohonan. Pada tahun akan datang 2015 kerajaan telah menukarkan sistem ini daripada i-Brim kepada skim khairat kematian di mana warga emas sebatang kara mereka juga adalah layak jikalau mereka mengemas kinikan maklumat mereka terutamanya dalam borang ini yang akan dihantar kepada semua penerima Brim Permohonan perlu dikemas kini dan dihantar ke mana-mana cawangan lembaga hasil dalam negeri LHDN sebelum 31 Disember ini. Bagi tuntutan skim khairat kematian pula, ia di, uh, boleh dibuat dengan menggunakan sijil kematian di mana-mana cawangan bank simpanan nasional. 115 anggota Parlimen Belia menyaksikan perjalanan sidang Dewan Negara sebagai pendedahan dan persediaan awal menjelang persidangan Parlimen Belia pada Januari 2015. Beberapa penjelasan diberi agar mereka lebih memahami sistem demokrasi berparlimen negara. Jadi kita hari ini saya diberi peluang ke Parlimen untuk kali ketiga. Jadi saya rasa kita boleh tengok bagaimana dia digubah dan kupas mungkin kita boleh cuba buat bersama ahli parlimen lain untuk orang kata, cip, melakukan cipta sesuatu yang lain daripada yang lain. Okay, saya rasa amat gembira sebab dapat uh, diberikan peluang untuk melihatkan cara pemprosesan rang-rang undang di parlimen ini dan saya akan memper, uh, mempergunakan peluang ini dengan sebaik-baiknya semasa persidangan parlimen belia Malaysia nanti. Uh, saya rasa gembira dan teruja sebab kali pertama mereka bagi peluang untuk kami untuk tahu apa yang berlaku sebenarnya di parlimen. Pertama sekali kami masa melihat uh, datang ke parlimen ini merupakan satu pengalaman yang saya rasakan yang cukup bermakna untuk kami sebagai parlimen belia uh, untuk kami menimba ilmu dari segi macam mana sesuatu rang undang-undang itu diluluskan. Ini akan menjadikan satu peluang kepada kami untuk memberi apa tu exposure dikatakan. Sponsor uh, kami kepada belia-belia ini, uh, terutamanya yang kali pertama datang ke sini, so, melihat bagaimana proses-proses dan cara-cara yang -cara, dibahaskan dan uh, apa tu, ia, uh, apa tu ingin dibentangkan. Sesulan kontroversi melibatkan Safi Salim minggu lalu, Presiden Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM Tengku Abdullah Sultan Ahmad Shah memberikan amaran keras kepada pemain Harimau Malaya supaya menjaga disiplin ketika menyarung jersi kebangsaan. Insiden Safi Salim merokok di Kota Singa jelas mencemar nama baik bola sepak Malaysia sekaligus harus dihentikan segera. Isu tersebut hangat dibuangkan di media sosial sehingga menyebabkan komen negatif dilemparkan peminat bola sepak. Untuk itu, Tengku Abdullah mahu pemain menjaga nama baik negara dan lebih berdisiplin selepas ini. Enggan mengulas selanjut isu terbabit kerana sudah selesai, Presiden FAM itu sebaliknya mahu skuad Harimau Malaya menumpukan aksi separuh akhir berdepan Vietnam. Saya berkeyakinan, saya harap pemain-pemain pegawai-pegawai harus meningkatkan prestasi meningkatkan disiplin dia saya dimaklumkan berkaitan ialah uh, saudara Syafi Salim merokoklah inilah saya ingat janganlah merokok kalau nak, nak nak nak, nak, keep fit kena kena jaga kesihatan kena tidur awal kena apa positiflah dan uh, makan yang baik training yang baik dan inilah faktor-faktor yang untuk menjadi juara. Baginda berkata demikian di Kuantan Pahang. Semalam insiden merokok itu sudah diselesaikan FAM apabila memberikan amaran keras kepada Safi Sali dan kesemua pemain yang terlibat. Biarpun dihimpit kontroversi, Safi berjaya menutup mula pengkritik dan membuktikan beliau masih berbisa. Safi menjaringkan gol pertama skuad negara ketika berdepan Singapura Sabtu lalu untuk gol pertamanya selepas setahun setengah bersama skuad Harimau Malaya. Tanggal 7 Disember iaitu Ahad ini pastinya dinanti seluruh peminat bola sepak tanah air mampukah Malaysia mengatasi Vietnam di laman sendiri untuk membawa bekalan selesa ke Hanoi minggu depan persoalan itu hanya akan terjawab lewat malam minggu nanti di mana perlawanan akan bermula jam 8 malam di stadium Shah Alam Setiausaha Agung Persatuan Bola Sepak ASEAN AFF Dato Azuddin Ahmad mengesahkan sepak mula perlawanan ialah jam 8 malam kerana telah ditetapkan lebih awal ia bagi mengelakkan kelewatan waktu siaran seperti yang diminta pemegang hak penyiaran. Suji so, Cup ni uh, di secara internationally lah within the ASEAN region. So the timing the timing of the matches to have been prefixed boleh dah telah uh, tie up dengan pihak uh, televisyen, WSG dan sebagainya. so and also as you aware, you are in the media, dia punya booking of the satellite punya ni pun uh, telah have been apa uh, ni uh, agreed at 8pm. Ini telah daripada daripada mula sebelum sepak mula lagi dah the timing ini telah ditetapkan dan dipersetujui oleh semua pihak. Beliau berkata demikian selepas mesyuarat pengelola perlawanan di Wisma FAM Kelana Jaya. Sementara itu, Setiausaha Agung Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM, Datuk Hamidin Muhammad Amin berkata tiket yang mula dijual dalam talian sudah terjual hampir 8000 keping. Beliau menjangkakan tiket akan laris sehingga hari perlawanan. Akan hadir mungkin akan apa ni kita anggarkan akan akan tiket akan habis dijual lah dan itu pun kita harapan kita supaya penyokong kita dapat menyokong pasukan kebangsaan kita. Dan saya menyuruh kepada semua penyokong sudah hadir untuk memberi tiket awal pada hari Jumaat seperti yang telah diumumkan semalam. Jumaat hingga hari Sabtu daripada 10 pagi hingga 7 petang di Selim Shalam dan hari Ahad uh, 6 petang dan pada hari Ahad daripada 10 pagi hingga hari Pelawanan. Dan seperti yang saya katakan tiket online boleh diambil di Stadium Melawati bermula pada hari Jumaat jam 9 pagi, 10 pagi. Berhubung soal keselamatan, lebih seribu anggota keselamatan akan ditempatkan pada hari perlawanan manakala dua lapisan pemeriksaan akan dilakukan di pintu masuk stadium bagi mengelakkan penyokong membawa barang terlarang termasuk suar. Skuad bola sepak Vietnam akan tiba esok Di Kem Malaysia, Ketua Jurulatih Harimau Malaya, Dolah Saleh memberikan fokus mencari pemain untuk menggalas kekosongan yang ditinggalkan Ketua Pasukan Syukur Adan dan Amri Yahya. Kedua-dua pemain tersebut digantung satu perlawanan selepas mengumpul dua kad kuning pada perlawanan peringkat kumpulan minggu lalu. Selepas rehat dua hari, Harimau Malaya kembali menjalani latihan untuk persediaan perlawanan separuh akhir pertama menentang Vietnam Ahad ini. Bakal kehilangan dua pemain tonggak, Dolah mengakui fokusnya kini memperkemaskan skuad kendaliannya untuk memastikan barisan mantap dapat diturunkan berdepan Vietnam. Peranan tu, dan uh, saya percaya juga Muslim pun boleh dan uh, Muslim sebenarnya salah seorang apa pemain uh, yang sentiasa bersuara juga lah dalam padang dan uh, saya percaya beliau pun uh, memang saya memerlukan uh, untuk uh, apa yang kita harapkan uh, bahagian pertahanan uh, sebab Muslim boleh memainkan peranan seperti mana Syukur buat. Ditanya mengenai kemampuan lawan, Dolah menjelaskan kelebihan aksi persahabatan sebelum kejohanan bulan lalu sedikit sebanyak membantu beliau dan badan kejuratihan mempersiapkan pasukan. Tambah dolah, beliau turut dibantu dengan maklumat yang diperolehi dari jurulatih Harimau Muda A. Dato Ong Kim Sui. Nah, dah tahu juga sebenarnya uh, salah seorang pemain yang yang uh, kira apa uh, kira harus di, kita berhati-hati ya, berjaga iaitu pemain nombor 10, nama saya kurang pasti ya. Uh, jadi pemain itu memang uh, Datuk Ong sendiri pun ada sebut pasal dia dah dan juga pemain nombor 9 19 dia uh, kita, kita kena harus hati-hati ya. Malaysia akan bertemu Vietnam Ahad ini di Stadium Shah Alam sebelum bertandang ke tempat lawan untuk aksi separuh akhir kedua pada 11 Disember ini. Dalam perkembangan lain, Kementerian Belia dan Sukan KBS bersetuju dengan keputusan FAM memilih Stadium Shah Alam sebagai venue perlawanan separuh akhir pertama Piala Suzuki AFF Ahad ini. Menterinya Kari Jamludin Abu Bakar mengakui padang Stadium Nasional Bukit Jalil masih belum bersedia untuk sebarang perlawanan bola sepak antarabangsa. Setelah meneliti keadaan padang di Stadium Nasional Bukit Jalil, Kairi terpaksa mengakui ia masih memerlukan pemulihan. Malah keadaan rumput yang baru tumbuh masih memerlukan sedikit masa lagi untuk matang sebelum boleh digunakan semula. Setelah kita belanjakan peruntukan yang besar, kita kena pastikan bahawa uh, padang itu dapat digunakan. Tak guna kita uh, biar padang itu digunakan dalam keadaan di mana Uh, it's not ready yeah. So peruntukan itu dah dibelanjakan Dan uh, kita tak belanjakan lagi peruntukan Dia memang kontraktor yang asal Sedang cuba untuk memperbaiki keadaan Proses pemulihan itu menurutnya Tidak membabitkan peruntukan tambahan Sebaliknya menggunakan kontraktor sedia ada Situasi terkini itu akan menimbulkan persoalan sampai bilakah masalah padang di Stadium Nasional akan selesai walaupun sudah diperbaiki sejak setahun lalu. Baiklah, kita beralih pula menjelang Liga Malaysia musim depan. Lapan muka baru termasuk empat pemain import akan memperkuatkan pasukan Kelantan untuk mencari satu kejuaraan Liga Malaysia musim 2015. Selepas kecewa musim ini, TRW melakukan rombakan besar-besaran apabila membawa masuk ramai pemain bintang termasuk bekas ketua pasukan kebangsaan Nurhafiz Zamani Misbah. Presiden Kafa Tan Sri Anwar Musa berkata pemain berkenaan adalah bekas penyerang Terengganu Muhammad Nur Farhan Muhammad Nur Hafiz Zamani Misbah Muhammad Nur Hazrul Mustafa dari Perak serta pemain Harimau Muda E iaitu Muhammad Faris Daniel Mat Nasir. Empat pemain import pula terdiri daripada pemain Montenegro Stefan Nikolic, dua bekas pemain kelab Persebaya Surabaya Indonesia Emmanuel Ken dan Isaac Pupo serta pemain kelahiran Australia Jonathan McCain. Beliau ditemui selepas majlis memperkenalkan pemain The Red Warriors 2015 dan penyerahan bas Kafa di pusat dagangan Kelantan Kota Baru. Turut diberikan kepada Kafa sebuah bas dua tingkat bernilai RM300,000 daripada syarikat perkhidmatan Bas Express Consortium E. Mutiara Berhad. Lebih 2,000 penyokong TRW memenuhi ruang KTC bagi memberi sokongan kepada barisan pemain selain mendaftar sebagai ahli kelab penyokong pasukan itu. Tan Sri Anwar Musa berkata, Kafa meletakkan sasaran untuk menduduki kelompok empat terbaik dan sekurang-kurangnya berjaya merangkul satu piala dalam saingan Liga Malaysia musim depan. Perkembangan hoki. Selepas pasukan hoki Terengganu THT ditabal selaku juara baharu Liga Hoki Malaysia Ahad lalu, saingan kini tertumpu kepada Piala Hoki TNB pula. Dua pasukan terbaik MHL iaitu THT dan KLHC mendapat bye di pusingan awal dan diundi untuk bertemu pemenang di separuh akhir. Piala TNB yang menawarkan hadiah wang tunai RM70,000 kepada juara akan dijalankan secara kalah mati bermula dengan perlawanan suku akhir pada 5 dan 7 Disember ini di Stadium Hoki Bukit Jalil. Dalam undian perlawanan suku akhir yang diadakan petang tadi, pasukan Uni KL akan bertemu Maybank manakala Sapura pula bakal menentang TNB. Menanti pemenang kedua-dua perlawanan suku akhir itu ialah THT dan KLHC yang mendapat bye dalam undian awal. Pelawanan separuh akhir pertama menentang THD akan berlangsung pada 10 Disember di Kuala Terengganu dan pelawanan timbal balik pada 12 Disember di Bukit Jalil. Satu lagi pelawanan separuh akhir akan berlangsung pada tarikh yang sama sementara pelawanan akhir pula ditetapkan pada 14 Disember depan di Bukit Jalil. Majlis undian dihadiri pengurus pasukan yang terlibat dan disempurnakan pengurusi kejohanan M. Gobinaden. Dalam pada itu pengerusi kejohanan M Govindan dan memberi jaminan aksi piala TNB bakal diadili pengadil-pengadil yang terpilih. Ia bagi memastikan tiada lagi rungutan di kalangan pasukan bertanding akibat mutu pengadilan cukup rendah dalam saingan liga baru-baru ini. The rep from the umpires chairman Mr Balavsia he did explain to them that starting from the quarter finals, semi finals, finals he'll make sure that he field the best umpires available. And kita not going to bring any empires from outside. But right? we'll use whatever empires that we have and we'll pick the best. Menjelang Sukan Universiti ASEAN AUG minggu depan, kontijen AUG Malaysia dilihat mampu melepasi pencapaian di Laos selepas mengambil kira pencapaian semasa atlet kali ini. Namun tuan rumah Indonesia dilihat mampu menghadirkan cabaran, apatah lagi turun selaku tuan rumah. Edisi ke-17 sukan Universiti ASEAN atau AUG bakal berlangsung di Palembang, Indonesia bermula 10 hingga 21 Disember ini. Selepas kejayaan hebat di Laos dua tahun lalu dengan pencapaian 60 pingat emas, kontijen AUG Malaysia berdepan cabaran getir untuk mengulangi pencapaian sama. 332 atlet dan 77 pegawai Majlis Sukan Universiti Malaysia akan berkampung di Palembang bagi mengibarkan cabaran Jalur Gemilang di Indonesia. Tapi kali ini oleh kerana sukan ini diadakan di Palembang di Indonesia dan kita menjangkakan Indonesia menghantar lebih ramai atlet dan terlibat dalam sebanyak sukan acara sukan yang mungkin. Sedangkan ini tidak berlaku semasa di Vientiane di Vientian dulu. Jadi pada kita, walaupun kita tahu uh, kekuatan kita, kita tahu juga kekuatan uh, atlet yang mewakili negara-negara lain, tetapi kehadiran lebih ramai atlet mereka bagi saya merupakan satu faktor yang harus kita tangani dengan baik. Dato' Dr. Abdullah ditemui selepas mesyuarat ketua kontijen AUG di Putrajaya. Indonesia bakal menjadi kontijen pilihan untuk muncul juara dengan reputasi selaku tuan rumah dan juara 10 kali AUG. Dua tahun lalu di Laos, Malaysia pulang selaku juara keseluruhan dengan 60 pingat emas. Baiklah, sekian sukan. Kita kembali bersama Khairul dan juga Atika untuk meneruskan National 8. Silakan. Terima kasih, Akhtar. Golongan wanita yang baru menceburi bidang perniagaan perlu bersedia dari segi fizikal dan mental untuk menjadi usahawan yang hebat dan berjaya. Isteri Perdana Menteri Datin Sri Rosmah Mansur berkata mereka perlu cekal dan tidak mudah berputus asa dalam menghadapi rintangan dan cabaran dunia semasa. Menurut Datin Sri Rosmah Mansur, berbanding sesetengah negara, wanita Malaysia dianggap bertuah kerana sumbangan mereka diiktiraf dan diakui sebagai tunjang utama dalam membentuk lanskap ekonomi negara. Kita mestilah terus berusaha untuk membina empire perniagaan dan menafaatkan kekuatan masing-masing untuk kekal berdaya saing dalam dunia yang pesat serta penuh mencabar hakikatnya networking ataupun jalinan kerjasama tidak lagi menjadi pilihan tetapi satu keperluan untuk bersaing mengikut peredaran masa. Datuk Sri Rosma berkata pada majlis graduasi kemahiran seribu usahawan wanita NAM gerakan tindakan afirmatif baru kaum India di Ibu Negara. Terhadir hadir Menteri Belia Dasukan Khairi Jamaluddin dan timbalannya Datuk M. Saravanan merangkap pengurusi Yayasan NAM serta Ketua Wanita MIC Mohana Muniandi. Nasional 8 berakhir di sini.